Okey, kembali lagi Dr. Ika di KPJ Ampang Putri. Kalau lihat di sini, pasien-pasien yang mempunyai masalah sumbatan jantung perlu makan ubat antiplatelet atau ubat pelincir darah, ya. Kalau sebelum kalau tidak perlu mempunyai diletakkan stent atau ring, ataupun sebelum kita letakkan stent atau ring, pesakit hanya perlu makan satu jenis ubat pelincir darah sahaja. Tetapi kalau sudah letak ring, mereka perlu memakan dua jenis ubat untuk melancarkan darah, sama ada aspirin dan Plavix ataupun aspirin dan Brilinta, ya. So, ubat ini perlu terutamanya bagi pesakit yang mempunyai sumbatan jantung supaya darah sentiasa lancar dan tidak mengalami sumbatan lain lagi. Dan kalau yang sudah diletakkan stent atau ring, memakan ubat cair darah adalah sangat penting kerana stent dan ring itu adalah benda asing, jadi ia perlu diubat dan direhatkan supaya dia sembuh dan dapat heal in a natural way with the blood vessel. Jadi pasien-pasien yang sudah diletakkan ring perlu makan dua jenis ubat supaya ring dan stent itu sebati dengan lebih bagus di saluran darah mereka. Kerana sekiranya stent itu tidak sebati dengan bagus, stent-stent ini akan blok semula, akan tersumbat semula. Jadi oleh itu, sesetengah orang dia bila dipasang ring, ring itu tidak tahan lama, tetapi sesetengah orang ring boleh tahan lebih daripada 10 tahun kerana di awal permulaannya selepas diletakkan ring dia telah menjaga dengan betul dan makan ubat dengan betul, ya. Yeah?